Kita kan memang bagi 2 hari sekali Bibi cuti. Aduh. Kalau macam tu, kita lah yang kena masak. Awak yang kena masak. Kenapa begitu? Tapi siapa yang nak masak? Alah, kalau bukan kita, kita lah yang masak. Kita lah. Jom, jom, jom. Jom, jom. Cepatlah, Abang. Abang! Sana, sana! Sana!